Recording in progress. Okay, so dalam video ni kita nak tengok contoh soalan okay, untuk pantulan dalam penuh. Okay, seorang so, penyelam berada di dalam laut. Okay, maksudnya di dalam air tau. Sekarang dia dekat dalam air tapi dia tengok atas. Tapi bila dia tengok atas, dia tak nampak luar. Maksudnya macam contoh apa-apalah kalau ada burung kan kat luar. Dia tak nampak. Apa yang dia nampak adalah ikan ni tapi macam dia tengok cermin. Maksudnya, okay, dia kat sini Kan? Dia kat sini Tapi Instead of dia nampak Luar, apa yang dia nampak adalah Macam ikan tu dekat atas Okay, korang boleh google tau Cari uh, apa, Total internal reflection underwater Okay, korang akan nampak maksud So, umpama dia tengok cermin Okay, jadi sekarang ni Namakah fenomena cahaya yang terlibat bagi menerangkan situasi? So like fenomena yang terlibat dalam cerita ni, okay, bila kita ni tips lah. Okay, macam mana nak tahu dia ni adalah pantulan dalam penuh? Biasanya, first dia nampak macam cermin tapi dia bukan cermin. Maksudnya dia ada dua medium, dia nampak macam cermin tapi bukan uh, cermin. Dia adalah pantulan dalam penuh ataupun total internal reflection. Okay. Alright. Itu soalan yang pertama. Soalan yang kedua seterusnya. Kenapa? Macam mana pantulan dalam penuh tu boleh berlaku? How total internal reflection can happen in this situation? Jadi katakanlah kan sebab selalu pelajar tanya cikgu -um, macam mana nak dapat maka untuk benda macam ni. Dia tak ada fixed rule tau. Dia tak ada macam okey wajib ada ni ni ni. Tapi tips yang korang boleh buat adalah kita tahu benda ni pasal pantulan dalam penuh. Okay, total internal reflection. Apa yang kita tahu pasal benda ni? Kita tahu dia punya syarat. Apa syarat dia? Pertama, I lebih besar dari C dan kena daripada lebih tumpat kepada kurang. Yeah. Okay, lepas tu yang keduanya, kita boleh cakap kesan. Maksudnya apa yang terjadi, apa hasil dia. Okay so dia nampak macam cermin Bukanlah cermin tapi macam nampak macam cermin Nanti kita buat ayat lah Tapi point dia adalah bukan untuk yang ni sahaja Jadi apa-apa fenomena Korang fikir dulu apa syarat ataupun kenapa dia berlaku Okay sebab dia tak ada specific rule untuk benda ni Okay tapi berdasarkan skema-skema jawapan yang cikgu tengok Biasanya jawapan dia adalah basically Apa syarat untuk benda tu berlaku ataupun kenapa dia berlaku Jadi dari situ at least dapatlah markah Okay kadang-kadang tak full tapi dapatlah jadi daripada tak tahu langsung nak tulis apa, at least korang tahu apa yang boleh tulis. Okay, jadi jom kita tengok dia punya contoh jawapan. Jadi, ha, nampak? Tengok poin pertama. Cahaya merambat dari objek, okay, wajib dari objek dalam air yang berketumpatan optik tinggi ke lebih rendah. Okay, the light travel from higher optical density to a lower one. Maksudnya daripada high kepada low. So dalam cerita ni ikan ni lah objek. Okay ikan ni adalah objek. So apabila sudut tuju lebih tinggi daripada sudut hentik, cahaya akan dipantulkan semula. Okay kat sini dia ada dua benda tau. I lebih besar daripada C. So tadi syarat pertama. Okay syarat satu. The first condition for this to happen. So ini adalah syarat nombor dua. Okay the angle of greater incident is greater than critical angle tapi okay kesan dia apa? Semua cahaya akan dipantulkan ke dalam. So kadang-kadang dalam skema ni kadang-kadang tau sebab ialah lain skema lain dia punya syarat kan. Tapi kadang-kadang cahaya dipantulkan semula ke dalam medium pun dah dapat markah lain. Ha, tapi korang nampak lah syarat dia dua-dua ada kat sini. So ni adalah dia punya kesan. Ha, jadi apa lagi benda ni? Jadi daripada sini bila semua cahaya dipantulkan semula maksudnya pantulan dalam penuh belah-belah. So ni lah kesan dia. Jadi imej akan terbentuk. Okay imej akan terbentuk. Jadi ini adalah poin-poin yang korang boleh tulis. Okey, ada skema akan ada jawapan yang lain. Jadi kalau korang tengok dekat skema ataupun cikgu korang ajar tambahan poin ke apa, follow cikgu korang. Okey. Alright, so ini adalah general idea. Itulah ceritanya dekat sini. Jadi kita tengok yang seterusnya. Pengiraan. Okay, jika indeks biasan air ialah 1.33 kira sudut genting. So maksudnya kita dah ada nilai N. Dia suruh kita cari value C. Jadi formula pun nak pakai. N sama dengan C per V. Salah. Ha, saja je. Sebab apa? Sebab kadang-kadang pelajar nampak huruf C yang laju je terus kat sini. Tapi korang kena ingat tau C ni adalah speed of light in vacuum ataupun speed of light in air. Laju cahaya dalam vacuum ataupun dalam udara. So bukan yang ni. Okay, ini formula yang kita pakai bila dia melibatkan kelajuan when it relates to speed. Ah, ha, tapi kalau dalam ni dia kata critical angle sudut genting. Jadi kalau sudut genting, formula dia adalah n equals to 1 over sin c. Dan pastikan setting calculator korang adalah degree bukan radian. So 1.33 sama dengan 1 per sin c. Sin c sama dengan 1 per 1.33. Okay. Kita nak nilai C sahaja. Jadi kita nak splitkan sin tu. So C adalah inverse sin. Inverse tu adalah yang ni. Maksudnya dalam kalkulator korang tekan shift dan sin. Ha, nah, cikgu ulang banyak kali sebab kadang-kadang ada -kadang orang skip video-video sebelum ni. At least korang tahu lah macam mana nak buat benda ni. Okay. So 1 per 1.33. Okay, jadi dari sini tinggal lah kalkulator lah tekan. So satu bagi satu tiga tiga inverse sign answer. Dapatlah empat lapan lima tiga lima darjah. Macam itulah jawapan dia. Okey. Oh tak cantiknya. Sabar jap. So ini adalah cara nak kira. Okey soalan pengiraan. Jadi nampak kan dekat sini kita dah ada soalan definisi first tadi. Bukanlah definisi macam konsep kan apa yang berlaku. Yang kedua kenapa dia berlaku. Yang ketiga adalah soalan pengiraan. Okay. Yang seterusnya adalah soalan lukisan. Ah, jadi dekat sini dia minta kita lengkapkan rajah sinar. Okay complete the ray diagram to show, to show macam mana sebab katanya dia boleh nampak ikan kat luar. Kan? Okay. Ha, sebab konon-kononnya ikan tu nampak macam cermin kan macam contoh katakanlah ni kita Okay lepas tu ada tak tahu ada benda lah ada objek kan lepas tu tengok cermin ha, Tengok cermin kan kita nampak objek tu dalam cermin macam ni kan ha, Jadi inilah situasinya cuma bezanya ini konon-kononnya cermin jadi Dia nampak diri sendiri kat sini macam nak lukis kan eh? Wow dia nampak diri sendiri kat sini dan dia nampak ikan kat sini ha, Nampak kan kalau dalam cermin dia nampak macam ni jadi benda yang sama berlaku. So macam mana? Okay, konsep dia adalah yang pertama korang kena ingat macam lower form korang ada belajar lukisan cermin Lower form belajar lukisan cermin so itu adalah cara dia lah Tapi kalau lah tak ingat jom kita buat kat sini Pertama cahaya sentiasa datang daripada objek So cahaya datang daripada objek so dalam kes ni objek kita adalah ikan Lepas tu kita lukis garisan normal Lepas tu ingat ha, sudut dia, alamat sudut dia tak sama lah. Macam mana eh? Okay, adjust lah, and adjust, adjust. Korang kena pastikan sebab, ni kan macam cermin orang kata. So, bila macam cermin, dia kena lebih kurang sama. Sekejap eh, kita try adjust. Macam mana nak bagi sudut dia sama ni, okay kot. Okay, halal lah. Okay, korang. Uh, jadi, kita pura-pura buat konon-kononnya kita lukis daripada ikan tadi. Tapi lagi senang lukis daripada orang tu lah. Okay. So cahaya datang daripada objek. Ingat ikan ni adalah objek sebab itu yang dia nampak. Okay. Sebab dia macam diperhatikan oleh siapa. Siapa yang observe. So ini adalah observer ataupun pemerhati. Jadi cahaya datang daripada ikan. Okay. Lepas tu masuk dalam Eh sorry, ya ha, lah masuk dia dipantulkan lah sebab pantulan dalam penuh tadi Tapi mata dia tak nampak bengkok macam ni So apa yang dia nampak, dia akan nampak macam ikan tu berada dekat sini Agak-agak ha, lah lukisnya macam tu Okay yang ni tak penuh, kenapa? Sebab garisan ni adalah garisan maya Okay cahaya dia maya, virtual je, image dia adalah virtual Okay, jadi inilah cara nak lukis dia. Jadi sebenarnya lukisan ni sama je macam yang korang lukis pasal uh, apa? Lebih kurang lah tak adalah exactly sama pasal raja yang ikan kat dalam air nampak kurang uh, kurang dalam lebih cerita semua tu kan. Okay, lebih kurang tapi dalam ni pantulan dalam penuh. Anyway, inilah rupa dia. Okay. Adakah benda ni selalu keluar exam? Tidak. Tapi cikgu pernah lah nampak dia keluar dekat trial. Okay. So itulah ceritanya untuk lukisan yang ini. Jadi kalau nak ikut dalam susunan buku, ini adalah soalan yang seterusnya iaitu soalan optik fiber atau gentian optik punya ubah suai. Okay. Alright. So untuk video yang ini itu sahaja. Okay. Jadi jumpa dalam video yang seterusnya. Alright. Terima kasih. Assalamualaikum.